Baru saja saya meneguk kopi di rumah Aki Sahak, dua orang lelaki tiba-tiba memanggilnya dari tengah halaman. Aki Sahak ini memang kenal baik dengan Pak Tua Mahat saya, sebab itulah dia juga sangat menghormati saya. Dua orang lelaki itu saya lihat dalam keadaan cemas, tetapi dia tidak terus memberitahu tujuan kedatangannya. Mereka berdua seolah-olah terkejut melihat saya ada di rumah Aki Sahak. Mungkin saya orang baru di situ, dan mereka menyangka saya juga datang meminta pertolongan dari Aki Sahak. Memang ramai orang dari kampung-kampung jauh datang ke kampung tempat Aki Sahak tinggal ini. Mereka tahu Aki Sahak selalu dicari orang karena mau berobat. Sudah lebih 20 tahun, Aki Sahak pindah ke kampung tersebut apabila berkahwin dengan istrinya Magda Saudan. Apa halnya? Tanya Aki Sahak. Adalah sikit perkaranya Aki sahut. Salah seorang darinya Kalau ia pun, naiklah dulu pelawannya sambil undur sedikit dari muka pintu. Dua orang lelaki itu naik ke rumah. Mereka duduk bersebelahan dengan saya. Saya menghulurkan tangan kepada mereka berdua. Mat Den, ucap saya ketika bersalaman. Sali sahut lelaki yang duduk berhampiran dengan saya tersenyum. Kami mengangguk tanda mula berkenalan. Saya Tonel. Seorang lagi memperkenalkan diri. Mat Deni orang kampung aku. Aki Sahak menerangkan kepada mereka, sengaja datang nak jenguk-jenguk aku. Kebetulan pula dia baru tukar kerja ke sini, ujarnya, lalu memanggil istrinya, supaya membawakan dua buah cawan lagi. Tidak lama kemudian Magda Saudah keluar membawakan 2 buah cawan kosong. Dia menuangkan kopi lalu menghulurkan kepada dua orang lelaki tadi. Kami tidak banyak berbual. Sali dan Tonel kelihatan resah saja hendak memberitahu sesuatu, seolah-olah kehadiran saya di situ mengganggu mereka hendak bercakap kepada Aki Sahak. Cakaplah. Apa halnya? Kata Aki Sahak setelah masing-masing terdiam. Begini akan jelas Sali tergagap-gagap. Anak Bang Amut baru jatuh lombong. Sampai sekarang tak jumpa dia terus memberitahu perkara yang sebenar tujuan kedatangan mereka bos. Jam mana boleh jatuh lombong? Aki Sahak macam terkejut. Mandi dengan kawan-kawannya. Tiba-tiba dia tenggelam. Sampai sekarang tak jumpa. Tonel pula menerangkan. Aki Sahak terdiam. Saya lihat dia merenung sesuatu yang sukar hendak dilihat dengan mata kasar. Banyak sangat dia nak korban. Bulan dulu lelaki tua. Sekarang ni pula kanak-kanak. Hus. Aki Sahak mendengus macam menyimpan dendam. Dengan tidak banyak bicara saya dan Aki Sahak terus mengikut dua lelaki tadi menuju ke lombong yang dikatakan. Saya dapati sudah ramai orang berkumpul di tepi lombong. Penyelam-penyelam yang didatangkan dari bandar juga sudah silih berganti menyelam ke dalam air. Semua penyelam itu memberitahu susah mau melihat ke dalam air karena terlalu keruh. Sebaliknya orang-orang kampung sudah tidak sabar lagi. Budak yang mata lemas di dalam lombong itu sepatutnya sudah ditemui. Lombong itu bukanlah luas sangat. Tetapi bagaimana pula mayat budak itu tidak ditemui lagi? Ada juga setengah pihak mencadangkan supaya menunggu saja sampai mayat tersebut timbul. Kononnya, kalau mayat mati lemas ianya akan timbul apabila perut sudah kembung dipenuhi air. Tetapi sejak dari tenggelamnya, kira-kira pukul 10 pagi, sehingga jam 5.30 petang mayat berkenaan tidak juga timbul. Ketua kampung Pak Semail sudah berbincang dengan ketua penyelam-penyelam itu supaya diusahakan secara tradisional untuk menemui semula mayat budak tersebut. Sebaliknya ketua penyelam-penyelam itu seorang lelaki India menolak kemauan ketua kampung Pak Semail. Dia tetap berpendapat kegagalan usaha menemui mayat budak yang tenggelam itu disebabkan air lombong terlalu keruh. Abang Amut yang dikatakan oleh Sali tadi, yaitu ayah kanak-kanak berkenan, sudah mula tidak yakin lagi anaknya boleh ditemui. Dia tahu anaknya sudah mati lemas, tetapi mengapa mayat anaknya tidak timbul ke permukaan air? Kalaulah hendak dikatakan tenggelam dalam lumpur adalah mustahil. Kemudian, saya nampak Aki Sahak menarik bahu Abang Amut ke satu tempat yang jauh dari orang ramai berkumpul. Saya tidak tahu apakah yang dikatakan oleh Aki Sahak kepadanya. Saya bersama Sali dan Tonel asyik memerhatikan penyelam-penyelam silih berganti menyelam ke dalam lombong. Sehingga jam 7 malam anak lelaki Abang Amut tidak juga ditemui. Ketua penyelam itu memberitahu orang-orang kampung kerja menyelam itu ditangguhkan hingga keesok harinya. Mereka tidak dapat lagi menyelam disebabkan hari semakin gelap. Penghulu mungkin yang ikut menyaksikan peristiwa tersebut coba mententeramkan keluarga Abang Amut.
Dia nasihatkan supaya keluarga Abang Amut bersabar hingga besok paginya. Bagaimanapun penyelam-penyelam itu tetap berkemah di tepi Lombong untuk memudahkan kerjanya pada esok pagi. Tidak lama selepas penyelam-penyelam itu menangguhkan kerja-kerja menyelam, saya nampak Aki Sahak bersama Pak Semail menghampiri penghulu Mukim yang baru saja mau meninggalkan tempat itu. Entah apa pula dicakapkan oleh Aki Sahak kepadanya tidak pula saya ketahui. Cuma dalam samar-samar senja saya lihat penghulu Mukim terangguk-angguk kepala saja. Sekali-sekali dia tersenyum sambil menepuk-nepuk bahu Aki Sahak. Dalam masa saya asyik memerhati Aki Sahak bersama Pak Semail bercakap-cakap dengan penghulu Mukim, tiba-tiba Abang Amut datang menepuk bahu saya. Dia tersengih-sengih saja menjabat tangan saya, Sali dan Tonel yang ada bersama, lalu memperkenalkan kami. Aki Sahak dah beritahu tentang Mat Deh nih, kata Abang Amut masih dalam keadaan rusuh. Jadi, saya nak minta tolonglah pada Mat Deh tolong. Benar-benarlah Mat Deh, ujarnya dengan penuh harapan DS. Tolong apa nih? Sahut saya tersengih-sengih juga. Janganlah berdalih lagi Mat Deh. Saya minta tolong benar-benar nih. Aki Sahak minta saya sendiri sampaikan kepada Mat Deh Abang Amut. Mendesak, saya menjadi serba salah dengan permintaan Abang Amut itu. Saya berpaling ke arah Aki Sahak. Dia bertiga dengan penghulu Mukim dan Pak Semail datang menghampiri saya. Kalau boleh tolonglah apa-apapun Mat Deh. Penghulu Mukim mengulur tangan kepada saya. Cepat-cepat saya menyambut tangan penghulu Mukim. Belum sempat saya menyahut, Aki Sahak sudah menyuruh saya diam. Aki Sahak meminta saya membantunya dalam usaha mencari mayat anak Abang Amut yang tenggelam itu. Lombong ini bukannya sungai. Kalau sungai bolehlah kita kata budak tuh hanyut. Tentu ada sesuatu yang menyorokkan. Demikian Aki Sahak menerangkan kepada orang-orang kampung yang berkumpul di tepi Lombong. Penyelam-penyelam yang bertugas juga ada sama menyaksikan. Mereka juga tidaklah membantah bila Aki Sahak menawarkan diri untuk menolong karena mereka sudah pun mengambil keputusan menangguhkan kerja-kerja menyelam. Perlukah bara api dan kemenyan? Soal Abang Amut, tak payah gini. Bukan kerja asap kemenyan. Saya dan Ustaz Mat Deh ini tahulah nak buat macam mana. Aki Sahak memberi jaminan. Sedangkan saya kebingungan dengan keputusan Aki Sahak. Saya tidak tahu bagaimanakah cara mahu menolongnya. Tetapi saya tidak berani untuk bertanyakan kepadanya. Lagipun dia berkali-kali menyebut fasal Pak Tua Mahat, yaitu bapak saudara saya yang sudah lama meninggal dunia. Dia memberitahu tentang Pak Tua Mahat pernah memberitahu dia mengenai diri saya. Kita buat Mat Deh. Kita buat kerana Allah. Aki Sahak berbisik kepada saya. Sebelum memulakan rancangan Aki Sahak itu, kami semua menunaikan fardu maghrib terlebih dahulu. Selesai sembahyang maghrib barulah Aki Sahak menerangkan bahwa dia mahu menidurkan saya. Barulah saya faham bahwa cara menidurkan orang satu cara perubatan yang memang pernah diajar oleh Pak Tua Mahat kepada saya, tetapi jarang saya amalkan. Saya pun bersetujulah untuk membantu Aki Sahak. Saya sendiri yang akan ditidurkan, dan rawan yakni roh sewaktu kita tidur saya sendiri yang dikeluarkan mencari budak tersebut disembunyikan. Bagi orang-orang yang tidak memahami, mungkin merasa pelik bagaimanakah cara demikian boleh dilakukan, tetapi bagi mereka yang sudah mempelajari usuluddin, tidak ada apa yang hendak dipelikkan. Di sini saya tidak mahulah menerangkan, tetapi eloklah sesiapa yang ingin mengetahuinya bertanyalah kepada ahli-ahli usuluddin. Dipendekkan cerita, dibentangkanlah tikar di bawah sepohon pokok. Sali yang masih mempunyai air sembahyang diminta oleh Aki Sahak berdiri di belakang saya untuk menyambut tubuh saya apabila rebah ke belakang. Segala apa yang hendak dilakukan oleh Aki Sahak itu memang saya sudah ketahui. Sebenarnya Aki Sahak juga tahu bahwa saya boleh tidur sendiri dengan tidak payah dipandu olehnya. Tetapi saya sendiri berkehendakkan dia mengawas saya. Kalau apa yang saya hadapi nanti sukar dilawan. Mulakan sikir, bisik Aki Sahak. Saya hanya tersenyum. Karena apa yang dicakapkan oleh Aki Sahak itu bukanlah ditujukan kepada saya. Aki Sahak memang dapat merasa diri seseorang itu sama ada berzikir atau tidak. Dalam beberapa saat saja saya merasakan dunia menjadi gelap. Hanya saya dengar suara Aki Sahak saja memerintahkan saya supaya terus berzikir. Ketika ini, saya merasakan diri saya melayang ke udara. Apabila Aki Sahak menyuruh melihat diri sendiri, saya nampak tubuh saya terbaring di atas tikar. Sekarang, kamu cari di mana anak Abang Amut yang tenggelam di dalam Lombong nih pagi tadi. Suara Aki Sahak begitu jelas kedengaran ke telinga saya. Dengan tidak bertangguh saya rasakan diri saya terus masuk ke dalam air Lombong.
Semuanya gelap gelita, tidak kelihatan apa-apa. Kemudian saya dengar Aki Sahak menyuruh saya membacakan surah Wadduha. Setelah saya bacakan ayat berkenaan, semuanya menjadi terang benderang. Ketika ini, saya nampak di tengah lombong satu lembaga manusia yang duduk bersila di tengah dasar lombong sambil meribah budak lelaki. Dah jumpa, bisik saya perlahan sambil memerhatikan kelakuan lembaga tersebut. Saya berligar-ligar di dalam air itu, mau menghampiri lembaga yang duduk bersila di tengah dasar lombong sambil meribah budak lelaki. Tiba-tiba dia berpaling memerhati ke arah saya. Matanya kelihatan merah menyala-nyala seperti puntung api. Lepaskan budak tuh, perintah saya mengancam lembaga tersebut. Tetapi dia tidak menghiraukan saya. Saya terus memberi isyarat supaya dia melepaskan mayat anak abang Amut yang diribanya. Memang saya tahu budak tersebut tidak boleh diselamatkan lagi. Tetapi tidak patut puaka air itu tidak mau lepaskan. Kalau puaka air itu berkeras, saya sudah merasakan Geruh telah menanti. Sama ada saya akan menerima Geruh atau sebaliknya adalah kuasa Allah saja. Tetapi puaka air itu tetap jenis syaitan yang menjadi musuh semua anak Adam. Syaitan juga mempunyai ilmu yang hebat. Kalau anak-anak Adam tidak mempunyai cukup persediaan, lepaskan. Perintah saya lagi mengancam lembaga botak itu. Budak ini mengganggu anak cucu aku bermain, sahut lembaga botak itu. Menyahut cabaran saya, aku cakap lepaskan. Saya terus memberi amaran. Mana budak tu tahu anak cucu kau bermain. Kau tubuh halus, kenapa tak menyisi semasa budak tu mandi di sini, ujar saya mengingatkan. Lembaga botak itu tetap menggelengkan kepala. Dia berkeras tidak mau melepaskan mayat anak abang Amut. Lanarjumanakum walayamasanakum mina azabun alim. Saya menghembus perlahan-lahan ke arah lembaga tersebut. Setiap kali saya menghembuskan nafas, berpuluh-puluh anak panah dengan api menyala menjunan ke tubuh lembaga botak itu. Saya nampak lembaga botak itu menggeliat-geliat setiap kali anak panah berapi itu singgah ke tubuhnya. Dia menjerit-jerit sambil meronta, meminta saya berhenti membacakan ayat tersebut. Ampun, minta maaf kami. Ampun, laung lembaga botak itu menahan kesakitan. Kami tahu awak anak buah Tok Pawang Mahat, kami tahu. Tapi janganlah seksa kami macam. Dia merintih-rintir, kalau kau tak mau dipanah dengan api, lepaskan budak tu, perintah saya lagi. Lembaga itu tidak menyahut. Dia hanya terkial-kial merintih meminta belas kasihan dari saya. Untuk menguji sama ada dia benar-benar mau mengaku kalah. Saya coba berhenti dari berzikir. Sebaik saja saya berhenti berzikir, tiba-tiba dia melontarkan sesuatu ke arah saya. Berdecap rantai besi memukul kepala saya. Belum sempat dia mengulangi untuk melemparkan rantai besi itu ke arah saya, cepat-cepat saya menguatkan zikir di dalam hati saya. Wah, kau nak main-main nih, kau nak duga aku, kau nak duga. Saya menghadap. Dalam keadaan ini, saya mendengar suara Aki Sahak membisikkan kepada saya, Allahu Akbar. Lantas saya mengucapkan Allahu Akbar 3 kali, kemudian menghembuskan ke arah lembaga botak itu. Seluruh kawasan lombong itu bergegar bagaikan ditimpa letusan gunung berapi. Tubuh lembaga botak itu berputar-putar seperti debu ditiup angin. Dia melolong-lolong, meminta saya berhenti dari mengucapkan Allahu Akbar. Minta ampun kami, minta ampun. Dia merintih-rintih menahan gegaran yang mengguncangkan seluruh kawasan lombong. Sekarang lepaskan budak tu. Lepaskan anak abang Amut. Budak tu dah mati lemas. Tak ada guna kau sorokkan dia, jerkah saya mengancam. Tolonglah berhentikan dulu gegaran, dikatanya merayu-rayu. Apabila saya berhenti menghembuskan nafas, gegaran itu berhenti. Dia tercongok semula di tengah dasar lombong meribah mayat anak abang Amut. Saya lihat dia merintih-rintih seperti orang menahan seksaan yang berat. Tetapi dia tetap berdegil, tidak mau mengalah. Dalam keadaan tergigil-gigil menahan kesakitan itu, lembaga berkenaan tidak juga melepaskan mayat anak abang Amut yang diribanya. Kalau kau berdegil, aku bakar kau lagi, tegas saya mengingatkan. Nantilah dulu, tunggu sampai kami puas bermain-main. Dengan budak ini dia tersenyum mengerling ke arah saya seolah-olah mau mengejek. Nampaknya awak tak seri. Bentak saya, kami tak mau lawan Ustaz. Kami nak bermain-main dulu dengan budak ini, ujarnya ketawa kecil. Kalau nak bermain kenapa tak main dengan anak cucu kau? Mau tak kalau aku ambil anak cucu kau buat mainan? Saya coba mengujinya, apa salahnya kalau Ustaz nak bertukar-tukar? Dia semakin galak ketawa. Ketika ini saya terdengar suara Aki Sahak mengingatkan supaya syaitan jangan dilayat. Memang syaitan sengaja melalaikan kita dengan janji-janji kosongnya. Sebab itu, kalau berhadapan dengan syaitan, jangan lagi dilayan bercakap.
Teruskan saja menyerang, sampai dia tidak dapat bertahan. Saya tahu memang syaitan tidak boleh dilayan. Tetapi saya cuma mau menduga saja. Saya mau tahu sejauh mana permainan puaka air yang menjelma sebagai lembaga botak itu. Sebaliknya Aki Sahat. Mau saya bertindak cepat. Mungkin orang ramai yang berkumpul di darat sudah tidak sabar lagi menunggu. Segala pertelingkahan saya dengan lembaga botak itu memang dapat didengar dengan jelas oleh mereka. Bagi orang-orang yang tidak mengetahui seperti penyelam-penyelam yang ada di situ, mungkin mereka merasakan saya sedang merepet atau bercakap sendirian, atau bercakap untuk memperolok-olokkan orang ramai saja, tetapi kuasa Allah itu tidak dapatlah hendak saya tunjukkan kepada sesiapa, kecuali mereka yang memahami dan mempelajarinya saja. Pengalaman yang sedang saya lalui itu hanya boleh diketahui oleh mereka yang mengetahui tentang ilmu Allah saja. Panah saja dengan lanar juman nakum. Bisik Aki Sahat. Saya mendengar suara Aki Sahat sayup-sayup dari permukaan air. Besarkan tubuh kamu. Kerana roh manusia boleh membesar tidak adahan, kata Aki Sahat. Saya menarik nafas. Ketika ini saya nampak dengan jelas tubuh saya menjadi besar berkali-kali ganda. Lantas saya tangkap tengkuk lembaga botak itu, lepaskan. Perintah saya keras. Ampun, sahut lembaga botak tergigil-gigil. Taubat, kami tak buat lagi. Kami akan lepaskan budak ni, katanya gementar. Tetapi dia tetap meriba budak itu. Walau nakurana suyirat bihil jibalu. Saya berdoa dengan khusyuk dan takwa kepada Allah. Lalu saya hembuskan ke kepala lembaga botak itu. Kepala itu menjadi hancur seperti debu berterbangan. Jeritannya bergema ke segenap pelusuk. Hanya saya saja yang dapat mendengar jeritannya yang menggema itu. Kalaulah semua orang yang berkumpul di tepi lombong itu dapat mendengarnya, tentulah mereka sadar betapa besarnya kuasa Allah. Hanya ayat-ayat Allah saja dapat menghancur leburkan segala gangguan syaitan. Malah ayat-ayat yang dibacakan setiap hari sewaktu menunaikan fardu sembahyang itu boleh menggegarkan jantung syaitan. Sekiranya mereka dapat melihat bagaimana terancamnya syaitan dengan ayat-ayat Allah itu, sudah tentu mereka insaf dengan diri mereka. Inilah yang berlaku ke atas lembaga botak jelmaan dari puaka air itu. Dia tidak dapat menyembunyikan dirinya apabila dibacakan surah Waduhang, kemudian seluruh anggotanya menjadi debu bila dibacakan ayat-ayat Quran. Kalaulah dengan ayat-ayat Quran gunung boleh dihancur leburkan, apa sangatlah kepada Allah kalau mau meleburkan makhluknya seperti syaitan itu. Sebaik saja tubuh lembaga botak itu berkekai menjadi debu, mayat anak abang Amut itu terlepaslah dari ribaannya. Sudah dilepaskan mayat budak tu, kejap lagi timbullah, saya memberitahu Aki Sahat. Baiklah, sekarang masuk semula ke dalam tubuh kamu. Dan buka mata. Saya dengar Aki Sahat memberi arahan. Perlahan-lahan saya masuk ke tubuh yang terbaring. Kemudian semuanya menjadi gelap. Apabila saya buka mata, semua orang masih mengelilingi saya. Tatkala saya mau duduk, terdengar 2-3 orang memekik dari tepi lombong. Itu dia, itu dia. Mayat budak sudah timbul di tengah lombong, kata mereka kegembiraan. Tiba-tiba saya tergamam. Bila Abang Amut memeluk leher saya, terasa air matanya hangat menitis di atas bahu saya. Ketika ini orang ramai sudah mulai menarik jenazah anak abang Amut ke tepi. Ketua penyelam itu segera mendapatkan penghulu mukim dan dia sibuk menyediakan laporan mengenai gerakan mencari mayat budak tersebut. Di samping itu dia juga telah melaporkan ke ibu pejabatnya mengenai kejayaan menemui mayat itu. Penyelam-penyelam itu juga mengambil keputusan untuk membatalkan perhamahan di situ. Di samping mahu membawa jenazah berkenan ke hospital terlebih dahulu, sementara Abang Amut membantah tidak mahu lagi jenazah anaknya dibawa ke hospital. Setelah penghulu mukim memberi jaminan kepada Abang Amut bahwa mayat anaknya tidak akan dibedang apabila dibawa ke hospital, barulah Abang Amut setuju. Saya juga nasihatkan Abang Amut supaya bekerja sama dengan penyelam-penyelam tersebut, karena terpaksa membawa jenazah anaknya ke hospital terlebih dulu sebagai urusan rasminya. Mereka juga bersusah payah menolong Abang Amut, kata saya mententeramkan Abang Amut. Dia nak cari nama Jigrumut. Abang Amut mendompol fasal ketua penyelam itu. Pada mulanya tidak mau kerja sama dari Aki Sahat. Mereka juga sama berpanak lelah. Aki Sahat juga mengingatkan dia datang kerana tugas. Sebab itu dia perlukan bawa jenazah budak ni ke hospital. Biarlah tugasnya selesai. Penghulu mukim memujuk Abang Amut. Malam itu juga jenazah anak Abang Amut dibawa ke hospital. Sementara penghulu mukim sendiri mengikutnya bagi mengelakkan dilakukan pembedahan ke atas mayat berkenaan.
Kira-kira pukul 2 pagi barulah jenazah itu dapat dibawa balik ke rumah. Semasa orang-orang kampung berkumpul di rumah Abang Amut, menunggu kepulangan jenazah anaknya. Satu bunyi menggerunkan kedengaran dari arah Lombok. Bunyi itu bergaung kuat, seperti air disedut. Sali merapati saya dan bertanyakan, apakah bunyi yang kedengaran dari lombong tersebut? Saya sendiri tidak tahu, apakah harus dijawab. Sebenarnya saya tidak tahu mengenai latar belakang kampung tersebut. Tentulah saya tidak tahu kejadian yang berlaku ke atas anak Abang Amut. Hanya beberapa minggu sebelum itu seorang pengeil tua mati lemas di lombong berkenaan, Sali bertanyakan kepada saya karena disangkanya saya dapat melihat semua keadaan di dalam lombong. Memanglah sukar bagi saya mau menerangkan kepada Sali bagaimana saya melihat lembaga botak di dalam lombong tadi, tetapi bukannya melihat semua penjuru yang terdapat di dalam lombong. Bunyi bergaung macam air disedut itu berulang kali semakin kuat. Saya juga terkejut dengan bunyi yang menggerunkan itu. Saya lihat Aki Sahat melelapkan mata menggunakan makrifat mahu mencari punca bunyi tersebut. Nampaknya dia nak minta geruh juga, bisik Aki Sahat. Mukanya kelihatan garang seperti menghadapi musuh di hadapan. Saya merasakan bulu rumah saya tegar. Ini bukanlah berarti saya bimbang menghadapi gangguan syaitan. Tetapi secara otomatis apabila zikir dikuatkan di dalam hati, bulu rumah mudah saja tegak. Apalagi tatkala mengetahui akan gangguan syaitan, kalau dia nak geruh, kita bagi geruh. Sahut saya macam mencabar lawan, ini geruh lain yang dipintanya, kata Aki Sahat menggertak bibir. Dia nak minta aku sendiri, laknat. Kemarahan terbayang pada wajah Aki Sahat. Ketika ini jenazah anak Abang Amut belum sampai lagi ke rumah. Kira-kira dalam pukul 12.30 menit tengah malam, bunyi bergaung macam air disedut itu cukup jelas kedengaran kepada orang ramai yang berkumpul di rumah Abang Amut menunggu kepulangan jenazah. Kalau begitu kita mesti ke hospital, Sali mengesorkan. Mana tahu kalau diganggunya pula jenazah budak tuh, dia kelihatan cemas menghadapi suasana demikian. Nanti dulu, ujar Aki Sahat. Selalukah bunyi macam tuh kedengaran? Tanya saya pada Sali. Tak pernah, katanya menggelengkan kepala. Seumur hidup saya tak pernah dengar bunyi macam tuh. Jelasnya semakin bertambah bimbang. Macam mana Aki Sahat pula bertanya kepada saya. Aki dah biasa di sini. Terpulanglah pada Aki, sahut saya perlahan. Saya tahu Aki Sahat mahukan buah pikiran saya, bagaimana mau menghadapi keadaan selanjutnya. Cuma saya dan Aki Sahat saja yang tahu mengenai hantu botak jelmaan puaka air itu. Sebab itu, dia bertanyakan kepada saya, karena jenis puaka air ini sama juga dengan syaitan yang mesti dimusuhi oleh anak-anak Adam dari Kakia istri Abang Amut. Kami diberitahu mengenai lombong itu adalah bermula dari sungai mati, yaitu teluk sungai yang terputus apabila sungai menjadi lurus. Kata Kakiah, nenek moyang Abang Amutlah yang menjaga lombong berkenaan. Semasa arwah ayah Abang Amut masih hidup, dia sering membuat ancak sebagai makanan kepada penunggu di situ. Dia melakukannya adalah mengikut seperti mana dipesankan oleh ayahnya. Pola, mereka turun-temurun membuat ancak di tepi lombong setahun sekali dengan meletakkan ayam separuh masak di situ. Tetapi setelah kedatangan Aki Sahat ke situ, Abang Amut datang belajar agama dari Aki Sahat. Sejak itu, dia tidak pernah lagi melakukan kerja-kerja memberi makan penunggu, seperti yang diceritakan oleh Kak Giar. Sejak beberapa keturunan Abang Amut, lombong itu memang sudah ada di situ. Lombong itu berasal dari sungai mati seperti yang disebutkan tadi. Lama-kelamaan lombong berkenaan menjadi besar, ikan banyak di situ. Ketika ini Pak Jarak merupakan pengail di kampung tersebut. Dari Pak Jarak inilah asal-usul keturunan Abang Amut. Kemudiannya, tiap-tiap hari Pak Jarak mengail, tetapi tidak dapat ikan. Mahu menjala dia tidak berani masuk ke tengah, disebabkan lombong itu dalam. Kalau mahu menjala dari tepi saja mungkin tersangkut pada akar-akar kayu. Satu hari, ketika hujan turun renyai-renyai, Pak Jarak nampak seekor ular besar berlingkar di atas sebatang kayu yang melintang di tengah lombong. Ketika dia ternampak ular ini, mata kailnya dirantap ikan, tetapi sayangnya mata kail dia tersangkut di dalam air. Pak Jarak menjadi serba salah, sama ada mahu turun ke air melepaskan mata kailnya yang tersangkut atau membiarkannya begitu saja. Kalau mahu turun ke air, dia bimbang akan ular besar yang berlingkar di tengah lombong berhampiran dengan tempatnya, menghulur joran kail. Dalam keadaan serba salah ini, satu lembaga botak muncul di depannya. Lembaga botak ini pula berpaut pada ujung ekor ular tali Jarak. Lembaga botak ini menegurnya, awak mengail di sini tak minta kebenaran kawan, lombong ini kawan yang punya. Katanya mengingatkan,
Mana aku tahu awak yang punya, sahut Pak Jarak memberanikan hati sedikit sebanyak. Dia juga memang pawang terkenal di kampung itu, kawan tak mau awak mengail lagi di sini. Kata lembaga botak itu memberi amaran. Aku tak peduli, sahut Pak Jarak tersinggung dengan sikap lembaga botak berkenaan. Selama ini rupanya kaulah yang menyebabkan aku tak dapat ikan jerkahnya, lalu menghunus Parang. Pantas dia mencacakan mata Parang ke tanah, sambil membaca jampi serapah seperti yang pernah dituntutnya. Lembaga botak itu menjadi marah lantas melontar Pak Jarak dengan rantai besi. Pak Jarak menepisnya sambil menghentakkan tumit 3 kali ke bumi. Lembaga botak itu terhuyung hayang bagaikan dadanya kena hentak dengan tumit. Kalau awak berkeras juga belaung. Lembaga botak itu menahan kesakitan di dadanya. Kawan balas dendam pada anak bini awak. Anak bini awak pun selalu mengail ke sini. Katanya mengancam. Pak Jarak menjadi serba salah. Dia tahu puaka air itu tidak dapat melawan dia. Bagaimanapun dendamnya tetap membara. Mungkin anak atau istrinya akan diganggu apabila datang ke lombong tersebut. Dia tidak boleh menegah istri atau anaknya supaya jangan mengail di situ kalau tidak bersebab. Dia juga tidak boleh memberitahu mereka tentang apa yang dilihatnya sekarang. Jadi awak nak apa? Soal Pak Jarak bercakap pinggan, lebih baik kita bersahabat, sahutnya tegas. Tawaran puaka air itu mudah saja diterima oleh Pak Jarak. Ilmu kebatinannya yang dituntut selama ini memberi kesan juga. Bukan mudah mau bersahabat dengan puaka air. Seperti juga bersahabat dengan hantu raya dan lain-lain, syarat bersahabat pun memang dia tahu. Dia perlu memberi makan sahabatnya itu setahun sekali, yaitu seekor ayam panggang masak mentah, berti, dan darah ayam berkena air. Setelah bersahabat dia boleh mengarahkan puaka air itu mendapatkan apa saja keperluannya. Dia juga boleh mendapatkan pertolongan menentang musuh-musuhnya, kalau perlu, apabila sudah bersahabat. Kalau kau mau bersahabat, apa salahnya, ujar Pak Jarak lalu mencabut parangnya. Dia memulangkan semula rantai besi yang dilemparkan oleh puaka air ke arahnya tadi. Disitulah mereka berteguhan janji sebagai sahabat. Ingat, kau jangan ganggu anak cucu dan keturunan aku. Katanya meminta janji. Baiklah, asal saja kita tak putus sahabat, balasnya. Selepas itu ular yang berlingkar di atas batang melintang di tengah lombong itu menyelam semula ke dalam air bersama lembaga botak yang berpaut pada ujung ekornya. Kemudian Pak Jarak merantap kailnya dan dapatlah ikan kelah sebesar daun keladi. Tiap-tiap hari bila dia mengail sentiasa dapat banyak ikan. Bagaimanapun, kalau hari hujan panas dia melarang anak cucunya bermain di tepi lombong itu. Siapa yang mengail ketika itu disuruhnya balik. Apakah rahasia hujan panas itu tidak pernah diberinya tahu kepada anak cucunya? Macam itulah ceritanya, jelas Kak Liah pada saya. Kalau begitu, bisik saya pada Salim, mari kita ke Baruh tengok apa yang ada di lombong sekarang, kata saya mengajaknya. Aki Sahak juga membenarkan saya pergi melihat apakah sebenarnya yang berlaku di lombong. Dia sendiri menunggu di situ saja. Kemudian saya dan Sali terus menuju ke Baruh. Sali membawa lampu picit dan berjalan di depan. Saya mengekorinya dari belakang. Ketika sampai di lombong suasana di situ terlalu gelap. Kami menyusup di celah-celah tebero untuk memerhatikan lebih dekat apakah yang sebenarnya berbunyi. Sali sendiri tidak pernah lagi mendengar bunyi tersebut. Memang bunyinya sungguh menggerunkan. Saya menyuruh Sali memadamkan lampu picit terlebih dulu. Oleh itu, kami terpaksa merempuh belukar tebero itu dalam keadaan gelap gelita sebaik saja. Sampai di tebing lombong, terdengar bunyi bergaung itu seperti air disedut. Tidak ada apa-apa yang kelihatan, walaupun bunyinya terlalu hampir dengan kami. Sali terdiam tidak bercakap apa-apa. Saya tahu dia benar-benar dalam ketakutan. Jangan-jangan naga tak ustas, bisiknya gementar. Entahlah, jawab saya, karena cerita naga ini tidak terlintas langsung di kepala saya. Sebenarnya inilah lombong yang dipanggil orang Lombong Guntung, beritahunya perlahan dalam keadaan cemas. Kalau hari hujan panas pernah orang nampak ular besar timbul di tengah lombong, katanya. Tidak pernah renggang dari saya. Kau pernah nampak? Tanya saya menduga. Tidak, katanya sambil memerhati ke tengah lombong. Pernah mengain? Soal saya lagi. Ada juga, jelasnya. Kadangkala menjala juga dengan orang kampung, dia menerangkan selanjutnya. Tak ada pula jumpa ular. Saya keheranan dengan keterangan dia. Selalunya Abang Amut bakar kemenyan barulah orang berani mencari ikan. Sali menceritakan kepada saya latar belakang sebenarnya Lombong Guntung itu. Mengapakah dipanggil Lombong Guntung, Sali juga tidak tahu. Kononnya nama itu sudah ada sejak turun-temurun.
Saya hanya mengangguk-angguk saja mendengar cerita Sali. Mungkin orang bandar mengatakan itu sebagai tahyul, tetapi bagi saya bukannya perkara mustahil. Di dalam Quran pun ada disebutkan tentang peranan syaitan yang menjadi musuh setiap insan. Syaitan yang nyata ialah perbuatan seseorang insan itu. Tetapi syaitan yang tidak nyata adalah makhluk halus yang tidak boleh dilihat dengan panca indera. Bagaimanapun apakah caranya saya hendak menerangkan kepada Sali tentang puaka air yang disebutkan tadi. Memang cerita Kak Diah itu juga dianggap tahyul. Tetapi apa yang diceritakan oleh Kak Diah sudah dapat saya lihat sendiri melalui makrifat yang dilakukan oleh Aki Sahak. Itulah lembaga botak yang dikatakan pernah ditemui oleh Pak Jarak. Sayangnya Pak Jarak cuma mempunyai ilmu pawang, bukannya ilmu agama. Maka dia telah menerima syaitan menjadi sahabatnya. Sepatutnya seseorang insan tidak boleh menjadikan syaitan itu sahabat. Sebaliknya mestilah menggunakan syaitan itu sendiri untuk melawan syaitan yang lain. Sebenarnya kita boleh menggunakan syaitan, tetapi jangan biarkan diri kita digunakan oleh syaitan. Cara bersahabat yang dibuat oleh Pak Jarak memang selalu digunakan oleh pawang-pawang di masa lalu. Cara bersahabat ini secara tidak langsung telah menjadikan diri kita dipergunakan oleh syaitan. Insan berhak memerintah syaitan seperti yang pernah dilakukan oleh Nabi Allah Sulaiman alaihi salam, dan ilmu syaitan tidak akan dapat mengatasi ilmu insan seperti diterangkan dalam Quran mengenai Nabi Allah Sulaiman alaihi salam. Tatkala Nabi Allah Sulaiman alaihi salam mahukan istana putri Ratu Balqis dipindahkan dan dibawakan kepadanya, jin Afrit yang merupakan syaitan paling tinggi ilmunya telah menyahut seruan Nabi Allah Sulaiman alaihi salam berjanji akan membawa istana Balqis. Sebelum sempat Nabi Allah Sulaiman alaihi salam bangun dari duduk, tetapi seorang insan telah menyahut dengan berjanji akan membawa istana Balqis sebelum sempat mata Nabi Allah Sulaiman alaihi salam berkedip. Ini menunjukkan ilmu syaitan tidak akan dapat menandingi ilmu insan. Jadi, mengapakah kita mengambil jalan bersahabat dengan syaitan? Hal ini susah saya hendak terangkan kepada Sali. Lama saya dan Sali berdiri di tepi tebing lombong itu, tetapi tidak ada lagi bunyi menggerunkan seperti tadi. Kalau ada bunyinya saya akan menyuruh Sali menyulut, walaupun saya tahu kalau disuluh pun tentulah tidak akan kelihatan apa-apa. Dah tak ada bunyinya, keluh Sali pendet. Pukul berapa sekarang? Saya bertanya. Sali menyuruh jam tangannya dekat. Pukul 2, beritahunya perlahan, kita balik dulu. Ujar saya menepuk bahunya. Kalau ada lagi bunyinya, esok kita ajak Aki Sahak kerjakan terus. Saya tolak dia suruh berjalan di hadapan. Sali tidak menyahut. Dia memasang lampu picit semula merempuh belukar tebero. Ketika berdiri di tebing lombong itu, sempat juga saya membaca ayatul kursi sebanyak 133 kali. Sepanjang perjalanan balik itu, tidak ada pun kami dengar bunyi macam air disedut itu lagi. Semasa kami sampai di halaman rumah Abang Amut itulah jenazah anaknya baru sampai dibawa balik dari hospital.